Hello dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi daripada FA Data Service dan hari ni saya nak kongsikan lagi sambungan tips dan tricks untuk Windows 10. So boleh kata video ni video part 2. So tanpa melengahkan masa, so kita start terus lah. So, untuk yang pertama dalam video ni adalah berkenaan dengan background apps. Background apps ni apa? Background apps ni adalah software yang running dekat background bila kita tengah gunakan laptop. So, kalau ikutkan, kita tak perlukan background apps ni. Kita perlukan software yang tengah running tu sahaja. So, macam mana nak buat? Korang boleh tekan start, kemudian pergi dekat settings, kemudian pergi dekat privacy. Kemudian kat belah kiri ni scroll ke bawah sikit. Dan kemudian korang akan nampak background apps. Tekan background apps. Dan kemudian korang boleh tekan off kat sini. Let apps run in the background. Tekan off. So untuk yang kedua, korang perasan saya punya Windows ni dia punya theme dia dark mode. Okay, so kalau ikutkan kelebihan dark mode adalah dia mengurangkan rasa sakit pada mata bila kita gunakan dalam tempat yang gelap lah. Okay, so macam mana nak enable kan? Mungkin ada yang tak enable lagi. So korang boleh right click dekat desktop, kemudian tekan personalize, dan kemudian pergi dekat colors. Dan kemudian korang boleh choose your color. Tukar, kalau ikutkan mungkin sekarang korang pakai light. Korang boleh tekan dan kemudian pergi ke dark. Okay, so tukar ke dark. So untuk yang ketiga pula adalah apa yang korang boleh buat adalah turn on night light. Okay, so night light ni dia kalau ikutkan fokus dia untuk penjagaan mata juga sebab dia mengurangkan lampu warna biru. So dia biasanya dia akan enablekan pada waktu malam sahaja. Tapi kalau korang nak guna untuk all day tak ada masalah. So macam mana nak set up dia? Korang boleh right click dekat desktop, kemudian pergi dekat display settings. Dan kemudian korang boleh tick night light. Dan kemudian kalau korang nak tukar settings ya, korang boleh tekan night light settings dan kemudian korang boleh set waktu dia nak tukar tu bila. Untuk yang keempat pula, untuk Windows 10 ni sebenarnya dia ada satu features yang dipanggil sebagai storage sense. So dia akan scan, dia akan cari apa yang Windows kita dah tak perlukan dan kemudian dia akan delete secara automatik. So ada kemungkinan mungkin setting ni dah ter-disable. So macam mana nak enablekan dia balik? Korang boleh tekan start, kemudian pergi dekat settings, kemudian pergi dekat system, tekan pada storage, dan kemudian korang kena pastikan storage sense ni on. Ataupun korang boleh ubah settings dia dengan configure storage sense ni. Dan kemudian korang boleh setkan untuk dia run storage sense dalam setiap hari ataupun setiap minggu ataupun mungkin setiap bulan. Ataupun kalau korang rasa storage korang banyak lagi, so mungkin korang boleh set during low free disk space. Yang kelima pula adalah korang boleh adjust mouse korang. Sebenarnya korang boleh nak tukar color ke apa ke. So macam mana nak tukar settings untuk cursor ni, korang tekan start, pergi dekat settings, dan kemudian pergi dekat ease of access, dan kemudian pergi dekat mouse pointer, dan korang boleh tukar size dia besar macam mana. Ui, besar sangat ni. Okay, so korang boleh tukar size dia. Ataupun korang boleh tukar color. So nak warna pink ke, nak warna turquoise ke. Untuk yang keenam pula, kalau korang yang jenis menggunakan laptop sambil gunakan earphone ke, speaker ke, kadang-kadang audio dia tak tertukar secara automatik. So kalau ikutkan apa yang korang boleh buat untuk pengguna Windows 10, korang boleh tekan dekat icon speaker ni, dan kemudian korang tekan dekat jenis output device dia. Korang akan nampak pilihan yang lain. So macam sekarang ni saya ada speaker laptop, high definition audio device, dan kemudian microphone ni, USB PNP ni. So kalau ikutkan, kalau saya nak dengar melalui menggunakan mic tu, sebab mic tu dah ada audio jack, so saya boleh cocok earphone dan dengar direct daripada situ. So saya boleh tukar ke sini.
So sampai sini sahaja video untuk hari ini. Saya harap video ni dapat memberi manfaat untuk semua, dan kalau korang suka dengan video ni, boleh tolong like, share dan juga subscribe ke channel YouTube FR atau Service. So sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.